sampai dah mesin basuh. Tada. Cek. Tengok. Ni penutup dia. Kalau kita tutup baru air jalan. So kita buka je. Tengok dalam. Haha. Hello. Okey, ini dalamnya. Okey. Okey, cantik. Cantik. Ya Allah. Tiada barang yang rosak, insya-Allah tak ada. Okey. Okey. So air jalan. Oh, jangan lu bawa tu non kado. Kado makanan bawah baru di jalan. Non kado. Video.
on sikit. Bunyi ya. Tidak jauh, tidak jauh.